Terus semarak cinta Rasul di IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Alhamdulillah. Terima kasih pada sahabat pendengar kerana terus setia bersama kami di Radio Institut Kepahaman Islam Malaysia. Dan Alhamdulillah hari ini kita berkesempatan sekali lagi untuk bersama-sama menerusi rancangan tarbiyah perkongsian kita minggu ini. Sekali lagi kita bawakan kepada anda untuk sama-sama kita dengarkan perkongsian yang berbahagia Ustazah Asma Harun. Dah pun berada di hujung talian untuk bersama dengan sahabat-sahabat. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Alhamdulillah. Allah. Apa khabar DJ Yati? Sihat Alhamdulillah. Harapnya Ustazah pun sihat dalam kesibukan tapi sempat juga nak berkongsi dengan sahabat pendengar hari ini. Berkongsi juga di FB IKIM FM, YouTube channel IKIM dan juga FB Ustazah Asma Harun. Bagi yang ikuti sekarang ni, tekan butang share. Jom sama-sama kita ambil nota untuk tajuk kita, Tangisan Air Mata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sediakan tisu jugalah ya kira-kiranya. Ustazah silakan pendahuluan kita mukadimah untuk tajuk ini. Silakan Ustazah. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, para pendengar walau di mana pun anda berada, menerusi Radio IKIM, menerusi FB IKIM, menerusi FB page Ustazah Asma Harun. Moga-moga kita semua dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai mereka yang hadir di taman syurga Allah yang sementara. Diangkat majlis kita pada saat ini walaupun di alam maya, walaupun hanya menerusi pendengaran telinga. Mudah-mudahan menjadi saksi di akhirat kelak, di mahsyar kelak, bahawasanya kita pernah bertemu di atas jalan ilmu. Demi mencari cinta yang satu, mudah-mudahan di syurga Allah kita semua akan bersatu. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Muslimin muslimat, tuan-puan dimati Allah sekalian, hari ini 8 Rabiul Awal. Subhanallah. 8 Rabiul Awal bermaksud lebih kurang dalam 3 hari lagi kita akan sampai ke 12 Rabiul Awal, yang mana dikatakan itu adalah tarikh yang masyhur, antara yang paling masyhur, tercatatnya sejarah yang sangat agung, kelahiran manusia yang paling mulia, kehadiran perutusan Nabi akhir zaman, Nabi yang terakhir, Khatimin Nabiyyin, dan juga sebaik-baik Nabi dan juga penghulu para Nabi. Dan kita sangat beruntung, Masya Allah, kerana kita dipilih menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jika dihitung kelebihan menjadi umat Nabi Muhammad terlalu banyak. Asbab kemuliaan, asbab barakah, asbab rahmat yang Allah turun dengan kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berkumpul pada saat ini juga asbab baginda Nabi Muhammad SAW menjadi perantaraan pertemuan kita, menjadi sebab kita saling bertemu di majlis ilmu. Tuan-puan dimati Allah sekalian, mudah-mudahan cinta yang hadir dalam hati kita, perasaan rindu dan teringat kepada baginda adalah cinta yang benar. Cinta yang benar, tuan-puan sekalian, bukan hanya pada lidah, tapi hati kita pun ada rasa cinta, ada rasa rindu. Bila sebut tentang Rasulullah, terasa sayu. Dan jika kita tidak pernah menitiskan air mata kerana Rasulullah, dibimbangi itu adalah tanda-tanda hati kita keras. Dibimbangi hati kita ni gersang. Hati kita ini sebenarnya dipenuhi dengan cinta-cinta kepada dunia, cinta pada diri sendiri dan sebagainya. Dan seolahnya bila menyebutkan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ia adalah satu perkara yang kita bimbang sahaja. Maksud bimbang, kan tak selawat pada Nabi, tak dapat syafaat. Kan kalau sekian-sekian, perlu bimbang tersebut memang. Cuma kadang-kadang apa yang kita buat adalah untuk kepentingan diri kita juga. Untuk kita. Namun tuan-puan dimati Allah sekalian, jika kita telusuri sejarah sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa yang Nabi buat adalah untuk umatnya. Apa yang Nabi buat semuanya adalah untuk kita. Nabi berjuang dengan air mata, air darah, air keringat, tuan-puan sekalian, adalah untuk umatnya. Jadi tuan-puan sekalian, kadang-kadang kita buatlah sesuatu memang untuk Rasulullah, bukan fikirkan diri kita.
kita sambung dakwah baginda, kita melakukan sedekah berinfak kepada mereka yang menyambung perjuangan Rasulullah, kita berselawat kepada Nabi, kita melakukan amal-amal soleh, kita mencegah maksiat, subhanallah, sebab kita tahu itu adalah harapan besar yang Rasulullah tinggalkan kepada kita untuk kita teruskan. Masya Allah, Alhamdulillah, muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Terima kasih pada DJ Yati, terima kasih pada Aikim. Dan mungkin ini slot yang ketiga terakhir kot, kan? Maksudnya ada 2 lagi berbaki. Kalau ikut perancangan kita, kali ini kita bawakan tajuk Air Mata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Minggu depan adalah Tawa Gembira Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kita akan menutup tirai kan bersama slot bersama dengan saya dalam slot tarbiyah ini dengan kewafatan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Masya Allah, saya nak mulakan muslimin muslimat dengan satu hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini merupakan hadis riwayat Muslim berkenaan dengan air mata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahu Akbar. Izinkan saya untuk memperdengarkan. Saya baca, kalian dengar kan. Hadis Nabi, matan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ini, Masya Allah, dengan membaca dan mendengar hadis Nabi SAW, mudah-mudahan kita mendapat rahmat. Sebab biasanya Al-Quran kita baca, terjemahan tak baca, hadis pula terbalik, baca terjemahan tak baca matan hadis. Jadi hadis Nabi ni juga adalah kata-kata Nabi. Jadi kita perlu ada menanam rasa cinta kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lalu kita rasa nak baca. Sebab baca hadis Nabi juga dapat pahala, tuan-puan sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Anna Nabiyya Sallallahu Alaihi Wasallam tala qaulallahi fi Ibrahim. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Faman tabi'ani fa innahu minni. وقال عيسى إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم فرفع يديه وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم أمتي وبكى فقال الله يا جبريل اذهب إلى محمد وربك أعلم فسله ما يبكيك فأتاه جبريل فسأله فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم بما قال وهو أعلم فقال الله يا جبريل اذهب إلى محمد فقل إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadis sahih riwayat Muslim. Subhanallah, muslimin muslimat dimati Allah sekalian. Hadis ini bermaksud sesungguhnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membaca firman Allah mengenai Nabi Ibrahim yang bermaksud, Ya Tuhanku, sesungguhnya berhala-berhala itu telah menyesatkan kebanyakan daripada manusia. Maka sesiapa yang mengikutiku, maka sesungguhnya orang itu termasuk golonganku. Surah Ibrahim ayat yang ke-36, surah yang ke-14. Dan mengenai Nabi Isa, kemudian Nabi Muhammad SAW membaca pula ayat Al-Quran yang berkenaan dengan Nabi Isa AS yang bermaksud, jika engkau menyeksa mereka, maka sesungguhnya mereka adalah hamba-hambamu. Dan jika engkau mengampuni mereka, maka sesungguhnya engkau lah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Surah Al-Ma'idah, surah yang kelima, ayat 118. Subhanallah. Maksudnya Nabi membacakan ayat-ayat yang berkenaan sesaan Allah terhadap umat Nabi Ibrahim dan juga umat Nabi Musa alaihi salam. Namun dalam kedua ayat ini, para Nabi ini memohon keampunan, mengharapkan Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan umat. Lalu baginda mengangkat kedua-dua tangannya dan berdoa. Bila Nabi baca je, okey, cerita umat Nabi Ibrahim begini, cerita umat Nabi Musa begini, Nabi Isa, mohon maaf, ayat ini dibacakan tentang Nabi Isa. Lalu Nabi terus mengangkat doa kepada Allah, Ya Allah, selamatkanlah umatku, sambil menangis tersedu-sedat.
Maksudnya bila Nabi tengok, Nabi baca kisah yang dirakam dalam Al-Quran, kisah para Nabi dan umat-umatnya dalam keadaan yang yang dibimbangi, yang ditakuti. Lalu Nabi SAW ketika itu walaupun tak pernah jumpa kita, walaupun tak pernah kenal umat-umatnya, melainkan di kalangan para sahabat yang pernah bertemu dengan Nabi. Allahu Akbar. Tapi cinta Nabi terhadap kita melampaui zaman, melampaui masa, melampaui segala-galanya, melebihi dirinya, melebihi keluarganya, melebihi harta, demi membuktikan ataupun pengorbanan Nabi kepada umatnya. Nabi berdoa, ya Allah, selamatkanlah umatku, selamatkanlah umatku, sambil menangis. Lalu Allah berkata kepada Jibril, wahai Jibril, pergilah berjumpa Muhammad, sedangkan Tuhanmu lebih tahu. Lalu tanyakan kepadanya, apakah yang menyebabkan kamu menangis? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah perintahkan malaikat Jibril pergi jumpa Nabi Muhammad, sedangkan Tuhanmu lebih tahu. Allah Maha mengetahui asbab Nabi Muhammad menangis. Kan, berdoa dan menangis. Tetapi untuk perkara ini difahami oleh kita sebagai umat, Allah perintahkan malaikat Jibril untuk bertanya. Lalu subhanallah, lalu tanyakan kepadanya, apakah yang menyebabkan kamu menangis? Lalu Jibril bertanya kepada baginda, lalu baginda memberitahu tentang apa yang telah difirmankan Allah tentang kepasrahan Nabi Ibrahim, Nabi Isa terhadap umat masing-masing. Allahu Akbar. Sedangkan Allah lebih tahu. Lalu Allah berfirman, wahai Jibril, pergilah berjumpa Muhammad dan katakan, sesungguhnya kami akan menjadikan kamu redha, kamu rasa suka hati, kamu rasa gembira, kamu rasa puas dengan umatmu, dan tidak akan membuatkan kamu sedih kerana kami akan menyelamatkan semua umatmu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian, tangisan Nabi ini adalah untuk kita. Dan Nabi meminta dengan Allah dengan air mata supaya ya Allah, umatku, selamatkanlah umatku. Dan tangisan itu sampai, sudah tentu Allah Maha mengetahui. Dan Allah menjawab, subhanallah, apabila Nabi menceritakan tentang kepasrahan Nabi Isa, Nabi Ibrahim. Tuan-puan sekalian, mari kita perhatikan firman Allah bagi menjawab tangisan Nabi ini. Wahai Jibril, pergilah jumpa Muhammad dan katakan, sesungguhnya kami akan menjadikan kamu redha, kamu gembira, kamu suka hati dengan umatmu, dan tidak akan membuatkan kamu sedih kerana kami akan menyelamatkan umatmu. Tuan-puan dirahmati Allah sekalian. Kerana itu ada riwayat lain yang menyatakan ketika Nabi SAW, Allahu Akbar, bila dalam situasi di padang mahsyar kelak akan menuntut, soalannya meminta dan merayu kepada Allah, ya Allah, bukankah engkau telah berjanji untuk menyelamatkan umatku sekian-sekian? Dan digambarkan di padang mahsyar kelak, walaupun Rasulullah telah dijemput masuk ke dalam syurga, Rasulullah tidak akan masuk, melainkan Rasulullah berada di setiap umatnya untuk bersama-sama di mizan, merayu-rayu, meminta dengan Allah, kasihanilah umatku ini, ampunilah umatku ini, ya Allah, ya Allah, ampunilah umatku ini, meminta ampun bagi setiap umatnya. Allahu Akbar. Muslimin, muslimat dirahmati Allah sekalian. Bagaimana Rasulullah memilih kehidupan yang dhaif, kehidupan yang susah, memilih lapar yang bukan sedikit. Lapar berhari-hari, tuan-puan sekalian, berbulan-bulan. Rasulullah memilih untuk tidur yang tidak lena di atas hamparan yang memberi bekas kepada tubuh badan. Rasulullah memilih untuk pada malamnya menghidupkan malam, berdoa untuk umat, memohon ampun untuk umat, mengharapkan redha Allah, rahmat Allah, pertolongan Allah, belas kasihan Allah untuk umat. Allahu Akbar. Sedangkan Rasulullah SAW boleh meminta dunia dan isinya daripada Allah. Saya teringat kisah Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar satu hari dia meminta air kan, dia minta air, kemudian bila orang bawakan air kepada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar melihat dalam itu orang bukan beri air saja tapi ada madu juga. Lalu bila Sayyidina Abu Bakar nak minum air tu dan tahu dalam itu ada madu, Sayyidina Umar menangis tersedu sedang, menangis. Ni air mata sahabat Nabi pula kan.
menangis tersedu-sedan. Sehingga kan orang di sekeliling Sayyidina Abu Bakar juga turut menangis. Masing-masing pun menangis walaupun mereka tak tahu apakah yang menyebabkan Abu Bakar ini menangis. Tetapi kerana melihat dahsyatnya Abu Bakar menangis, mereka tak boleh menahan hibah terus menangis bersama. Dan selepas reda, mereka bertanya, "Wahai Abu Bakar, kenapa kamu menangis?" Lalu Abu Bakar bercerita, Sayyidina Abu Bakar bercerita, pernah satu masa, aku berada bersama Rasulullah dan aku melihat Rasulullah seolahnya menghalau sesuatu, menolak. Setelah itu, Sayyidina Abu Bakar bertanya, "Ya Rasulullah, kenapa ya Rasulullah? Aku tidak lihat siapa-siapa." "Kau tolak siapa ya Rasulullah?" Lalu Rasulullah berkata, "Sesungguhnya tadi dunia datang dalam bentuknya. Datang kepadaku dalam bentuknya. Kemudian aku menghalaunya. Namun dunia itu berkata kepadaku, sesungguhnya engkau selamat daripadaku. Tetapi umatmu tidak akan selamat daripadaku." Allahu Akbar. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Nabi Muhammad SAW tahu kita akan diuji dengan harta benda. Kita akan diuji dengan sikap mementingkan diri. Fikir tentang diri sendiri, fikir tentang keluarga, fikir tentang kerja, asal dapat gaji, asal dapat habuan daripada berniaga. Semakin lama, semakin kurang, semakin sedikit golongan yang betul-betul ikhlas melakukan kerja agama ini. Benar-benar ikhlas menyampaikan dakwah, mengenalkan bahawasanya Allah itu Tuhan, Nabi Muhammad itu Nabi. Allahu Akbar. Semakin ketandusan golongan yang benar-benar ikhlas menyambung perjuangan Rasulullah. Jika ada kebaikan untuk diri, ada manfaat untuk diri, diteruskan. Tetapi jika tidak ada, maka terhentilah. Tuan-puan sekalian, Nabi tahu kita akan diuji dengan dunia. Umatnya akan diuji dengan jawatan, yang mana hadis Nabi SAW Nabi dah sebut. Nabi bersabda, "Sesungguhnya aku tidak takut ujian kemiskinan kepadamu. Tapi yang paling aku bimbang ujian kekayaan sebagaimana umat terdahulu diuji dengan kekayaan terhadap umatku." Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Masya Allah. Sebagai mukadimahnya, kesimpulan bagi mukadimah ini, tuan-puan sekalian, bila sebut pasal air mata, ada dua keadaan. Ada air mata yang menunjukkan diri kita ini lemah bila kita menangis untuk hal-hal dunia. Namun ada air mata bila kita alirkan untuk hal-hal akhirat. Kita baca Al-Quran menangis, selawat menangis, baca tentang syurga neraka. Bila dengar kisah-kisah Nabi mengalir air mata, itu adalah air mata kekuatan. Itu adalah khazanah yang sangat mahal, tuan-puan sekalian. Dan orang lelaki tak boleh kata, air mata jantan jangan sekali keluar, contoh kan. Orang lelaki takkan nak menangis macam perempuan. Tuan-puan sekalian, Sayyidina Abu Bakar diberi gelaran penangis. Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, kan ada gelaran masing-masing yang membawa maksud penangis. Para Nabi, orang soleh, para ahli sufi, para alim ulama, walaupun lelaki, adalah golongan yang kuat menangis. Menangis tanda kekuatan jiwa, kekuatan iman. Dan ada satu hadis Nabi yang sahih berkenaan dengan tangisan, sesungguhnya mata yang mengalirkan air mata kerana Allah, kerana takutkan Allah, maka tidak akan disentuh oleh api neraka selama-lamanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kembali semula kepada DJ Yati. Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah, Alhamdulillah, Masya Allah. Maksudnya Ustazah, sebenarnya apa yang ada pada kita hari ini, iman yang ada pada kita ini, kukuh asbab daripada tangisan bagi Rasulullah SAW yang menangis doanya menangis untuk kita semua. Kalau tak, Allah Akbar, tak tahulah iman kita bagaimana. Kalau mengharapkan kita, tak tahu sampai mana sebenarnya iman kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan kita akan berhenti rehat seketika. Untuk anda rakan pendengar, banyak lagi Ustazah akan kongsikan lepas kita berhenti rehat. Untuk anda jangan ke mana-mana, teruskan kesetiaan bersama kami. Tentunya hanya di IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Subhanallah. Dik tolong ambil buku tangisan Nabi kat sana tu. Ada kat bawah TV tu saya. يا ربنا
نعم المعين يا أرحم الراحمين. Selawat dan salam buat Rasul junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah waktu ini kita kembali bersiaran bersama dengan sahabat pendengar menerusi rancangan tarbiyah pada hari ini untuk kita semarak cinta Rasul di IKIM Inspirasi Inforia Islamiyah. Mengikuti kami di FB IKIM FM, FB Ustazah Asma Harun, tekan butang share dan juga letakkan hashtag di situ di ruangan komen hashtag semarak cinta Rasul. Hari ini Ustazah bawakan kita tentang tangis air mata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustazah, kita sambung lagi perkongsian kita. Silakan Ustazah. Subhanallah, Alhamdulillah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Masya Allah. InsyaAllah kita akan pergi kepada beberapa peristiwa yang menyebabkan Nabi SAW menitiskan air mata. Hadis seterusnya, hadis sahih mengikut syarah Imam Muslim dalam Sunan An-Nasai, Kitab As-Sahwi, Sunan Abu Daud dan sebagainya. InsyaAllah kita akan bacakan hadis ini. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdillah bin Syikhir qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yusalli wa li jawfihi azirun ka azizil mirjali minal buka. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Ash-Shukhair radhiyallahu anhu menceritakan, aku datang menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada ketika itu, ia sedang solat dan aku mendengar dari dalam dada Nabi suara gelegak. Bunyi menggelegak kerana tangisan yang kedengaran seperti bunyi air yang sedang mendidih, menggelegak di dalam periuk. Subhanallah, Allahu Akbar. Tuan-puan sekalian, kalau kita masak air contohnya, lepas tu air tu menggelegak kan, air menggelegak, berbolak-balik. Begitulah sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Ash-Shukhair, apabila datang menemui Rasulullah pada ketika itu, baginda sedang solat, apa yang dia dengar adalah suara tangisan yang ditahan oleh Nabi SAW ketika solat. Subhanallah, seperti bunyi air yang sedang menggelegak dalam periuk. Tuan-puan yang mati Allah sekalian, Nabi SAW tidak pernah sedih akan kehidupannya yang susah, lapar. Subhanallah, sesungguhnya Nabi SAW begitu sangat sedih dan hiba apa-apa yang menimpa umatnya. Apa-apa yang membimbangkan dan merisaukan tentang umatnya, tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Masya Allah. Dan kita tahu Rasulullah seperti manusia biasa ada sifat marah. Tapi Nabi SAW tidak pernah marah apa-apa yang berkaitan dengan dirinya. Nabi dihina, Nabi dituduh dengan pelbagai tuduhan yang keji, dengan pelbagai cerita-cerita rekaan, tapi Nabi tidak pernah bersedih apa yang menimpa terhadap dirinya, marah dengan apa yang orang lemparkan kepadanya. Tetapi Nabi SAW sangat bersedih apa-apa yang menimpa sahabat-sahabat, menimpa umatnya. Subhanallah, marah apabila agama Islam itu dihina, dicerca. Marah apabila sesuatu yang berkaitan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tapi tidak pernah melakukan sesuatu untuk kepentingan dirinya. Allahu Akbar. Sudah tentu saat Nabi menangis dalam solat ketika membacakan ayat-ayat, membayangkan contohnya tentang neraka, tentang syurga. Nabi sangat mengharapkan bertemu dengan umatnya di syurga. Nabi sangat mengharapkan supaya kita semua selamat daripada api neraka. Allahu Akbar. Dalam satu hadis yang sahih, Nabi SAW bersabda yang bermaksud, sesungguhnya aku dengan kamu, wahai umatku, ibarat seperti seorang lelaki yang menjaga unggunan api. Aku berusaha sedaya upaya. Nabi berkata, kan, bahawasanya Nabi berusaha sedaya upaya untuk menyelamatkan. Seperti mana lelaki yang berusaha menyelamatkan, menghalau binatang-binatang daripada menuju kepada api tersebut. Sebab api itu menjadi tarikan kepada beberapa jenis binatang yang tertarik dengan cahaya. Tetapi cahaya itu, api tersebut akan merosakkan. Nabi kata, begitulah aku seperti kamu, wahai umat. Umpama lelaki itu berusaha tetapi tetap ramai di kalangan kamu yang ingin menuju kepada api tersebut. Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Masya Allah.
Hadis yang seterusnya berkenaan dengan takisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah bin Mas'ud qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra alayya faqultu ya Rasulullah aqra'u alayka wa alayka unzila qala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi faqara'tu surat an-nisa hatta balagtu wajina bika ala haula'i syahida. Qala fara'aitu 'aina Rasulillahi tahmilani. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bermaksud Abdullah bin Mas'ud menceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hari telah berkata kepadaku, bacalah Al-Quran kepadaku. Allahu Akbar. Dikatakan Abdullah bin Mas'ud mempunyai suara yang merdu. Tuan-puan sekalian, indahnya suasana. Rasulullah datang dekat Abdullah bin Mas'ud, minta Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu untuk membacakan Al-Quran. Bacalah Al-Quran untukku. Maka aku menjawab, ya Rasulullah, patutkah aku membaca Al-Quran kepadamu, sedangkan kepadamu ia diturunkan? Nabi menjawab, aku sesungguhnya suka mendengarnya dari orang lain. Lalu aku pun membaca surah An-Nisa, sehinggalah apabila aku sampai kepada ayat wajina bika ala haula'i syahida. Maka bagaimana keadaan orang-orang kafir nanti jika kami mendatangkan seorang saksi, yakni Rasul daripada setiap umat, dan kami mendatangkan engkau sebagai saksi ke atas mereka. Allahu Akbar. Aku perhatikan dua mata baginda mengalirkan air mata. Subhanallah. Allahu Akbar. Tuan-puan dimati Allah sekalian. Maka saya ulang lagi sekali firman Allah ayat 41 daripada surah An-Nisa ini yang bermaksud, maka bagaimana keadaan orang kafir nanti jika kami mendatangkan seorang saksi, iaitu Rasul dari setiap umat, dan kami mendatangkan engkau sebagai saksi ke atas mereka. Allahu Akbar. Tuan-puan dimati Allah sekalian. Hari ini manusia lebih kurang dalam 7 bilion. Umat Islam lebih kurang dalam tak sampai 3 bilion. Kalau kita fikirkan muslimin-muslimat, para pendengar sekalian, kenapa Allah pilih kita untuk beriman? Ada iman dalam hati kita. Kenapa Allah pilih kita saat ini untuk berada di taman syurga? Kalau kita bandingkan, kalau fikir secara logik lah, antara kita dengan Abu Talib. Abu Talib lebih banyak berkorban untuk Nabi. Membesarkan Nabi daripada kecil. Melindungi, menjaga, menyayangi lebih daripada anak sendiri. Abu Talib bila hujung-hujung usianya, umur dah 80 lebih, bersama-sama dengan Nabi dalam kawasan yang diboikot, kan berlapar sampai sakit, akhirnya meninggal dunia. Subhanallah. Walaupun Abu Talib dihina, dipelekeh, dipeli oleh kawan-kawan, oleh sahabat-sahabat kerana beliau mempertahankan anak saudaranya. Dan pada akhir hayat, Abu Talib tetap tidak mengucapkan kalimah syahadah, kalimah iman, tuan-puan sekalian. Siapa kita? Apa sumbangan kita untuk agama? Apa sumbangan kita untuk Rasulullah? Apa pengorbanan kita bukti cinta kepada Rasulullah? Allah masih kekalkan kita sampai saat ini dalam iman. Dalam beriman bahawasanya Allah itu Tuhan kita, Nabi Muhammad itu pesuruh Allah, kita masih solat, kita masih puasa, kita masih zakat dan sebagainya. Tidak lain tuan-puan sekalian, asbab doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asbab tangisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asbab rayuan Nabi untuk umat. Dan kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang paling bertuah adalah manusia lahir sebagai umat Nabi Muhammad. Kerana satu-satunya Nabi yang akan membantu, yang memberi syafaat kepada umatnya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan bila ayat yang dibacakan oleh Abdullah bin Mas'ud ini menggambarkan tentang keadaan orang musyrik, orang kafir, Nabi menangis tuan-puan sekalian. Jika Nabi SAW mampu, tuan-puan sekalian, kehendak Nabi sudah tentulah. Tidak ada manusia yang mensyirikkan Allah. Semuanya beriman, semuanya masuk ke syurga. Namun setiap Nabi diuji dengan di kalangan umat, mesti ada yang engkar, mesti ada yang syirik, supaya di situlah berlakunya perjuangan demi perjuangan mempertahankan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian dan DJ Yati, kita teruskan ataupun kita berhenti rehat dulu? Kita teruskan boleh Ustazah? Boleh. Subhanallah, Allahu Akbar. Baiklah tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Hadis yang seterusnya, masya-Allah, adalah satu hadis yang agak panjang, jadi saya tak bacakan matanya berkenaan dengan air mata Rasulullah SAW juga. Jadi saya terus bacakan terjemahannya untuk sama-sama kita hayati. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Amrullah bin Amru radhiyallahu anhu menceritakan telah berlaku gerhana matahari pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda bangun mengerjakan solat gerhana. Baginda berdiri begitu lama sehingga kami hampir menyangka baginda tidak mahu rukuk. Terlalu lama sampai kami menyangka Rasulullah tidak rukuk, memang berdiri je kot ni. Kemudian baginda rukuk dan berada lama dalam rukuknya sehingga kami hampir menyangka baginda tidak mahu bangun dari rukuknya. Kemudian baginda sujud sehingga kami hampir menyangka baginda tidak mahu mengangkat kepalanya dari sujud. Kemudian baginda bangkit dari sujud dan berada lama dalam duduk antara dua sujudnya sehingga kami hampir menyangka baginda tidak mahu sujud. Kemudian baginda sujud dan berada lama dalam sujud sehingga kami hampir menyangka baginda tidak mahu mengangkat kepala dari sujudnya. Dalam sujud akhirnya pada rakaat kedua baginda meniup dengan bunyi uf, subhanallah, dan menangis sambil merintih. Subhanallah. Dalam sujud akhirnya pada rakaat kedua tuan-puan sekalian, pada sujud akhir ni baginda seolahnya ada mengeluarkan suara uf. Sebenarnya itu adalah suara tersedu-sedan. Menangis sambil merintih tuan-puan dimati Allah sekalian. Merintih dengan perkataan, dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, masya-Allah, Rabbi alam ta'idni alla tu'adzibahum wa ana fihim. Rabbi alam ta'idni alla tu'adzibahum wa hum yastaghfirun wa nahnu nastaghfiruka. Allahu Akbar. Nabi berdoa, wahai Tuhanku, bukankah engkau telah berjanji kepadaku untuk tidak mengazab mereka pada ketika aku ada bersama mereka? Tuhanku, bukankah engkau telah berjanji kepadaku untuk tidak mengazab mereka apabila mereka memohon ampun? Sekarang kami sedang memohon ampun kepadamu. Allahu Akbar. Tuan-puan dimati Allah sekalian. Nabi SAW dalam sujud akhir, dalam solat yang sangat panjang, berdiri yang sangat lama, sujud sangat lama, rukuk sangat lama, i'tidal sangat lama. Dan di perhujungnya, Nabi SAW merayu, bukan untuk diri Rasulullah tapi tetap untuk kita. Wahai Tuhanku, bukankah engkau telah berjanji kepadaku untuk tidak mengazab mereka? Siapakah mereka itu? Umat Nabi Muhammad SAW, kita tuan-puan sekalian. Pada ketika aku ada bersama mereka, Tuhanku, bukankah engkau telah berjanji kepadaku untuk tidak mengazab mereka apabila mereka memohon ampun? Sekarang kami sedang mohon ampun kepadamu, ya Allah. Apabila baginda telah selesai solat 2 rakaat, cahaya matahari pun kembali nampak. Lalu Nabi bangun dan menyampaikan khutbah dengan bertahmid dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Kemudian berkata, sesungguhnya matahari dan bulan adalah 2 tanda dari tanda-tanda kekuasaan Allah. Mereka tidak gerhana kerana kematian seseorang dan tidak juga kerana kelahiran seseorang. Maka apabila keduanya gerhana, bersegeralah kamu untuk mengingati Allah, yakni melakukan solat gerhana. Subhanallah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Begitulah daripada hadis ini kita mendapat pengajaran dalam situasi apapun Rasulullah tidak pernah meninggalkan doa terhadap umatnya. Bagaimana keadaan kita? Adakah dalam doa kita masukkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, para sahabat dan sebagainya? Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya tangisan yang menangis kerana rindukan Nabi, kerana mengharapkan pengampunan Allah dan takut kepada Allah, tangisan itu boleh memadamkan api neraka menjadi perisai. Di dalam satu hadis yang sahih menggambarkan di suasana di padang mahsyar, yang mana Nabi bersabda,
7 golongan yang akan mendapat naungan Allah di hari yang tiada naungan melainkan naungan Allah. Salah satunya adalah mereka yang menangis semata-mata kerana Allah. Bukan kerana dia hilang sesuatu, lalu dia solat, lalu dia menangis. Mungkin betul dia menangis, dia kembali pada Allah, tetapi tangisan itu hakikatnya lebih kepada kesedihan apa yang dihilang. Ada orang kena fitnah, lalu dia pun solat, mohon dengan Allah, ya Allah sedihnya aku difitnah. Masih lagi dalam hal-hal yang berkaitan dengan diri kita, tuan-puan sekalian. Namun, bukanlah dikatakan tangisan itu tidak bernilai, insya-Allah ada pahalanya. Namun sudah tentu, kenapa Nabi SAW menangis dalam keadaan Nabi tidak ada dosa? Nabi bukanlah meminta sesuatu daripada Allah dengan bersungguh-sungguh terhadap dunia ini, tuan-puan sekalian. Nabi SAW juga tidak pernah meminta dengan Allah tentang apa yang menimpa keburukan terhadap Nabi. Kita tahu peristiwa Taif, kan? Nabi pernah ditanya oleh Sayyidatina Aisyah, wahai Rasulullah, apakah peristiwa yang kamu sangat-sangat sedih, kamu sangat-sangat duka cita? Antaranya Nabi jawab peristiwa Taif, tuan-puan sekalian. Saat itu kita tahu Nabi baru kehilangan Sayyidatina Khadijah, baru kehilangan Nabi baru kehilangan bapa saudara Abu Talib. Nabi dihalau daripada kampung halaman, daripada negerinya, daripada Mekah, tuan-puan sekalian. Nabi diugut bunuh. Ancaman, kecaman sangat semakin dahsyat setelah kewafatan keduanya tadi. Kemudian Rasulullah cuba dulu untuk melakukan hijrah. Kan, mencari mungkin ada orang yang boleh menerima seruan Nabi. Pergi ke Taif. Sebab itu sangat bertimpa-timpa. Rasulullah dalam keadaan yang sangat tercala emosi dengan rasa rindu yang sangat kepada isteri yang baru pergi. Rasulullah ingin mencari tempat mungkin ada manusia yang menerima seruannya. Allahu Akbar. Nabi tidak pernah meminta Allah mudahkan dakwah. Nabi tidak pernah meminta supaya Allah turunkan azab kepada umatnya walaupun Nabi sakit, darah mengalir ke dalam kasut. Nabi dikejar, Nabi disakiti, tapi Nabi tidak pernah meminta kehancuran untuk umatnya walaupun umatnya merancang untuk menghancurkannya. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Ketika malaikat Jibril menawarkan untuk melakukan sesuatu kepada penduduk Taif, apa doa? Apa doa Nabi SAW? Nabi berdoa semoga daripada kantung, daripada rahim ibu-ibu Taif ini akan lahirnya pejuang agama Allah. Walaupun Nabi berhadapan dengan kaum musyrikin yang ganas, kaum musyrikin yang menunjukkan kemarahan, Nabi tak pernah berputus asa. Nabi berdoa lahirnya daripada mereka pejuang-pejuang agama Allah. Allahu Akbar. Allah makbulkan doa Nabi. Kerana itu tuan-puan sekalian, saat kita dizalimi, saat kita disakiti, saat kita dikhianati, saat itu adalah saat doa kita makbul. Doa orang yang dizalimi itu antara doa yang tidak ditolak. Dan Nabi menunjukkan contoh kepada kita, saat kamu dizalimi, berdoalah dengan Allah. Kerana saat itu kamu sedang memiliki momen, kan, satu suasana, satu saat doa yang kamu akan sebut doa yang makbul. Jadi mintalah doalah yang baik-baik untuk kehidupan kita, kan, untuk kehidupan orang yang menyakiti. Kerana sifat orang mukmin itu sebenarnya dia tidak akan gembira di atas kecelakaan saudaranya. Subhanallah. Sifat orang mukmin sifat orang mukmin muslimin muslimat sekalian, dia tak akan gembira dengan dirinya dapat rahmat Allah, di waktu yang sama saudaranya dapat murka Allah. Dia tak akan guna ayat, kau nanti dapatlah balasan di akhirat kelak. Apa yang kau buat pada aku, kau tunggulah. Kita tak akan pernah gembira. Kalau orang mukmin, dia tak akan gembira dengan apa yang dia dapat kebaikan dengan jalan keburukan ataupun dosa ataupun kesilapan saudara. Begitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Muslimin muslimat dimati Allah sekalian, saya rasa macam masa kita dah habis ya DJ Hati. Ya Ustazah, sikit lagi tinggal 2 minit macam tu. Kalau kita bacakan last hadis Nabi SAW berkenaan dengan tangisan. Boleh silakan Ustazah. Boleh ya, insya-Allah. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi. Tangisan yang seterusnya adalah tangisan Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila menghadapi
kehilangan cucunya. Subhanallah. Tangisan Nabi ketika menghadapi kematian cucu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada pengajaran yang kita akan perolehi. Yang mana tangisan kita disebabkan rasa sedih terhadap apa yang kita hilang, apa yang kita sakit. Sebenarnya itu adalah tangisan yang dibenarkan dan beroleh pahala. Selagi mana tangisan itu tidak membawa kepada menentang takdir Allah. Subhanallah, sebab tangisan itu adalah fitrah. Bukan kata saya kena kuat, saya tak boleh nangis, nanti gini-gini. Kita boleh menangis. Dan Allah bila melihat kita mengikut fitrah yang dia ciptakan, maka selagi mana dalam keadaan kita menangis, kehilangan orang tersayang, itu kita tidak meratap. Kan meratap ni macam sebenarnya budaya orang Arab jahiliyah, dia akan meraung-raung, dia akan cakar-cakar muka, dia akan cakar-cakar rambut, itu yang dilarang. Okey, tuan-puan dan mati Allah sekalian, saya terus bacakan terjemahannya. Nabi SAW, ini hadis Hasan ya, tuan-puan sekalian, Musnad Ahmad, Sunan An-Nasai, yang bermaksud Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menceritakan Rasulullah SAW mengambil cucu perempuannya, iaitu anak Zainab yang hampir mati. Masa ni maksudnya cucu dia iaitu anak Zainab dan keadaan nazak. Mendukungnya dan meletakkannya di hadapan. Kemudian cucunya itu meninggal di hadapan baginda sallallahu alaihi wasallam. Ummu Aiman radhiyallahu anha meraung di hadapan baginda, menangis dengan kuatlah. Lantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepadanya, "Apakah kamu menangis sebegitu di hadapan Rasulullah?" Ummu Aiman pun menjawab, "Tidakkah aku melihat kamu juga menangis?" Baginda menjawab, "Aku tidaklah menangis sebagaimana kamu menangis. Akan tetapi tangisanku hanyalah sekadar air mata rahmah, air mata simpati, air mata rasa sedih hiba. Sesungguhnya seseorang mukmin itu sentiasa bersama kebaikan dalam setiap keadaannya. Ketika mendapat nikmat ataupun ketika ditimpa ujian. Malah ketika nyawanya dicabut di hadapannya, ia masih memuji Allah Subhanahu wa taala." Allahu akbar. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Hadis ini mempunyai pengajaran yang banyak, membezakan tangisan yang dapat pahala ataupun tangisan sebaliknya. Tangisan mengikut sunnah Nabi, Nabi menangis kerana rasa hiba, rasa simpati di atas anaknya Zainab kehilangan anak. Dan rasa hiba daripada rahmah, rasa belah kasihan. Masya Allah. Dan Nabi menegur Ummu Aiman ketika itu meraung di hadapan baginda. Dan Ummu Aiman menjawab bila Nabi tegur, "Adakah kamu menangis begitu di hadapan Rasulullah?" Maksudnya di hadapanku. Ummu Aiman menjawab, "Tidakkah aku melihat kamu juga menangis?" Kan orang perempuan kan jawab kan. "Bukankah kamu juga menangis ya Rasulullah?" Lalu Rasulullah menjawab, "Aku tidaklah menangis sebagaimana kamu menangis. Akan tetapi tangisanku hanyalah sekadar air mata rahmah." Kan rahmah ni maksud apa tuan-puan sekalian? Belas kasihan rahmah ni. Kan kita sebut dalam rumah tangga kena ada rahmah, ada belas kasihan, prihatin. Mawaddah pula kasih sayang, rahmah, mawaddah, sakinah. Mawaddah kasih sayang, cinta, rindu, itu mawaddah. Sakinah ketenangan. Subhanallah. Kalau ada tiga-tiga dalam rumah tangga kita, alhamdulillah. Tapi kalau tak ada, kasih sayang tak ada, romantik dah tak ada, panggilan sayang pun tak ada, manja-manja pun dah tak ada, dah tua Ustazah, macam itulah kan. Yang ada kesian je. Kan kalau ikutkan nanti nak tinggal dah. Contoh kan nak bawa diri tapi kesian. Allahu Akbar. Tuan-puan dimati Allah sekalian, jika ada kasihan pun, ada rahmah, maka itu masih lagi tali yang kukuh dalam mengikat sebuah rumah tangga, insya-Allah. Antara hubungan kita dengan Rasulullah, ada tak hubungan mawaddah, hubungan cinta, rindu, Masya Allah. Ataupun sakinah, bila baca kisah Nabi rasa tenang, bila salawat Nabi rasa tenang, bila dalam majlis ilmu kita rasa tenang. Mudah-mudahan ya, itulah hubungan baik, ciri-ciri hubungan baik dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-puan di mata Allah sekalian, mohon maaf, saya selit sekejap. Dalam 2 hari yang lepas, saya menerima khabar kematian seorang wanita, sahabat saya juga. Nak katakan sahabat tu kenalan lah. Pernah makan sama, pernah kenal tuan-puan sekalian. Orang masih muda, umur dalam 28 tak silap. 28 ataupun muda lagi.
Subhanallah, baru saja menikah rumah tangga lebih kurang setahun yang lepas ataupun 2 tahun, mungkin 2 tahun yang lepas. Beliau meninggal 2 hari yang lepas, keguguran anak yang kali kedua gugur, tuan-puan sekalian, belum ada anak lah ya, kali kedua gugur. Masya Allah, tuan-puan sekalian, selepas beberapa hari, meninggal dalam keadaan tidak ada tanda apa-apa. Cuma dia demam sikit sekian dan disahkan bukan, maksudnya negatif lah, COVID, bukan COVID. Soalnya tak ada sebab yang kukuh. Tuan-puan di mata Allah sekalian, beliau yang dikenali seorang yang banyak bersalawat kepada Nabi. Sampaikan sahabat-sahabat yang sekelilingnya menjadi saksi betapa ribu-ribu hari-hari dia berselawat pada Nabi SAW. Sahabat ini, wanita solehah ini, tuan-puan sekalian, seorang yang sangat berwajah manis, senyum, ceria, tidak memberatkan kawan-kawan dengan wajah yang masam, dengan nada suara dan sebagainya. Saya kenal walaupun tak rapat, tapi begitulah peribadinya. Dan saya duduk baca kisah-kisah yang diceritakan oleh orang sekeliling, kebanyakan menyebutkan dia seorang yang sangat banyak berselawat. Kerana itu dia diberikan tugas, dia guru di satu tahfiz, ustazah. Dia subhanallah diberikan tugas untuk memimpin qasidah, selawat dan sebagainya. Dan selalu kawan-kawan ni bila duduk bersama dengan dia, mungkin duduk lepak-lepak, mesti meminta dia berqasidah. Kerana dikatakan suaranya sedap dan dia selalu berusaha untuk memuji Rasulullah dengan sebaik-baik pujian. Subhanallah. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kematiannya dalam keadaan yang dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan digambarkan suasana kan, proses memandikan sehingga pengemumian, begitu ramai orang datang dan sebagainya, seolahnya beliau kembali kepada Allah dengan wajah yang sangat berseri-seri. Sehingga kan orang yang berpengalaman tu kata jarang, dah lama tak nampak wajah yang sangat berseri. Dan ada seorang sahabat saya yang dekat, mesej saya, dia kata, Ustazah tahu tak, saya antara salah seorang yang memandikan jenazah. Ketika memandikan, seolahnya jenazah sentiasa nak menghadapkan wajahnya ke kiblat. Allahu Akbar. Dan ketika memandikan, masih lagi ada keluar darah daripada hidung. Wallahu alam. Tuan-puan sekalian, pada dirinya ada tanda-tanda husnul khatimah. Seorang anak yang sangat baik, seorang kakak yang sangat bertanggungjawab menjaga adiknya yang kanser dan sebagainya. Tapi yang saya sangat terkesan, kebanyakan yang ditulis oleh kawan-kawan sahabat, mereka menyaksikan beliau bila berqasidah menangis, betapa besarnya dan dalamnya cinta kepada Nabi SAW. Dan saya rasa sangat cemburu. Subhanallah, sangat cemburu, pergi dalam banyak bersalawat pada Nabi. Mudah-mudahan pada saat ini beliau sudah berehat dan bertemu dengan Rasulullah SAW. Bertemu dengan yang dicintai dan dirindui, bertemu dengan yang selalu disebut-sebut pada lidah. Tuan-puan sekalian, bagaimana kematian kita? Adakah kematian menjadi pintu untuk kita bertemu dengan Rasulullah? Berapa setiap hari kita berselawat? Adakah dalam hati kita benar-benar tumbuh membenih rasa cinta yang ikhlas kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kerana Nabi bersabda, "Anta ma'aman ahbabta." Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cinta, tuan-puan sekalian. Maka berusahalah untuk menanam rasa cinta dan rindu kepada Nabi. Itulah cinta yang paling teragung, cinta yang paling tinggi, paling mulia. Cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bakal menyelamatkan kita daripada api neraka, yang bakal menjadi sebab kuat dan kukuh untuk kita berada di syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Dan berusahalah kita semuanya untuk memastikan ahli keluarga kita kenal Rasulullah, anak-anak kita tahu akhlak Rasulullah, kenal sirah Nabi dan sebagainya. Berusahalah supaya mereka menjadikan Nabi Muhammad sebagai contoh dalam apa jua yang mereka lakukan. Dan akhirnya kita semua satu keluarga masuk syurga. Satu negeri masuk syurga, satu negara masuk syurga. Sebab para pemimpin kita, para alim ulama kita, subhanallah, tidak henti-hentinya mengenalkan kepada masyarakat, rakyat, ummah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Muslimin muslimat di JIT, terima kasih banyak-banyak. Saya mohon maaf salah silap dan kekurangan. InsyaAllah mudah-mudahan kalau siapa yang ada mengalirkan air mata saat ini, mudah-mudahan air mata ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Ustazah. Sampai kita bertemu lagi minggu hadapan insya-Allah Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan untuk anda rakan pendengar, teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM, Inspirasi Inforia Islami.